Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya ucapkan kepada panel jemputan kita untuk semua yang menyaksikan live broadcast live broadcast pada hari ini di medium YouTube PR. Terlebih dahulu adalah lebih baik untuk saya memperkenalkan diri saya selaku moderator kita pada hari ini. Saya Nur Amira Nadira binti Abdul Halim seorang pelajar Kolej Matrikulasi Labuan dan juga pemegang portfolio sebagai Ketua Exco Facilitator membimbing rakan dinamik PRD pada sesi ini. Serta tidak dilupakan juga Saudari Alwani Akila Binti Iskandar yang memegang portfolio sebagai naik pengurusi satu dalam Pembimbing rakan dinamik sesi 2021. Untuk makluman semua, kepada sahabat yang ingin bertanyakan soalan, bolehlah mengajukan soalan di ruangan komen YouTube live ini dan akan dijawab pada sesi akhir pada sesi akhir perkongsian kita nanti. Pada hari ini kita cukup berdoa kerana dapat mendengar perkongsian daripada panel panel jemputan kita pada hari ini iaitu daripada salah satu universiti yang cukup unggul di mata para pelajar iaitu dari Universiti Pendidikan Sultan Idris atau lebih dikenali sebagai UPSI. Kita cukup bertuah kerana melalui program e-carnival pendidikan Kerjaya College Matrikulasi Labuan, anjuran pembimbing rakan dinamik PRD ini, kita dapat mendengar perkongsian daripada IPTA yang ada untuk berkongsi mengenai universiti mereka. Bagi meneruskan pelayaran sesi perkongsian kita pada hari ini, saya serahkan platform ini kepada panel kita untuk memperkenalkan diri. Kerana orang kata tak kenal maka tak cinta. Dan seterusnya menyampaikan perkongsian tentang ikan e nivel pendidikan kejayaan kolej matrikulasi. Labuan. Silakan buat. Okay, uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, terima kasih kepada pihak penganjur uh, Kolej Matrikulasi Labuan kerana memberi satu surat kepada UPSI pada pagi ini. Uh, saya Siti Shahzana binti Sarwan, pegawai daripada unit promosi dan kemasukan bahagian haiwan akademik UPSI. Uh, pagi ini saya akan memberikan sedikit talimat berkenaan dengan proses kemasukan pelajar uh, mengenai syarat-syarat khas, syarat-syarat am, proses panggilan temuduga, mesi uh, dan lain-lain info yang amat-amat diperlukan oleh calon-calon pelajar. Okey uh, untuk pertamanya uh, saya ingin nak um uh, bertanyalah adakah calon-calon pelajar semua uh, tahu di mana lokasi UPSI okey UPSI berada di Tanjung Malim Perak uh, Tanjung Malim Perak ni berdekatan dengan sempadan uh, Selangor dekat saja dengan KL lebih kurang dalam 40 minit um uh, okey pada calon, calon yang berada di daripada Sabah Sarawak uh, yang datang daripada, uh, untuk mendaftar ke UPSI kita akan ambil daripada KLIA khas untuk uh, pelajar-pelajar mendaftar ke UPSI. Jadi tidak perlu risau jika berada jauh daripada Tanjung Balim untuk mendaftar di UPSI. Okey. Um, Okey untuk uh, seterusnya saya akan bercerita berkenaan dengan program-program yang kita akan tawar uh, yang kita tawarkan di UPSI. Kita ada 63 program uh, yang terbagi kepada dua. Ini khas untuk a uh, prasiswaza, 12 program untuk uh, program diploma dan 51 untuk program sarjana muda. <coughs> Uh, untuk program sajar muda kita ada dua kategori sajar muda dan sajar muda pendidikan okey untuk sajar muda pendidikan pula kita ada dua lagi iaitu sajar muda pendidikan dan sajar muda dengan pendidikan okey apa beza dua program ni sajar muda pendidikan dan uh, bukan pendidikan uh, dan dengan pendidikan ni okey uh, dengan pendidikan dia ada ekstra sikit daripada yang pendidikan saja sebab dengan pendidikan dia ada LM iaitu latihan mengajar dan latihan industri. So dia ekstra daripada sajana pendidikan yang biasa. Okey seterusnya kita, uh, khas untuk pelajar matrikulasi kita dah pecahkan ikut tiga kata aliran iaitu uh, aliran aliran perekaunan kita boleh tawarkan tiga puluh program, aliran sains tiga puluh enam program dan aliran kejuruteraan tiga puluh lima program. Okey, um, antara-antara program yang itu saya akan cerita dengan detail uh, dengan pecahan-pecahan tiga uh, aliran ini iaitu Sajana muda Seni Persembahan Teater dan Sarjana muda Budai uh, Sajana muda Tari. Kita buka kepada tiga-tiga aliran. Uh, psikologi khas uh, untuk sains sahaja, kemudian untuk komunikasi sosial Uh, uh, perisian komputer, permainan digital, perakaunan, pengurusan sumber manusia dan penyelamatan kewangan kita buka kepada tiga-tiga aliran kecuali ekonomi kewangan hanya untuk perakaunan sahaja. Okey seterusnya sajana muda ekonomi, kewangan Islam, pengiklanan, animasi, rehabili rehabilitasi sukan, sains kejurulatihan, sains sukan, bimbingan kaunseling, uh, tesel, ekonomi rumah tangga buka kepada tiga tiga aliran dan tetapi sains pertanian hanya kepada sains dan kejuruteraan sahaja sebab kita memerlukan pure sains di sini okey um kemudian uh, untuk program pendidikan khas pendidikan awal kanak-kanak teknologi maklumat muzik kita buka kepada tiga tiga aliran kecuali uh, biologi fizik kimia matematik sains dan geografi hanya kepada aliran sains dan kejuruteraan sahaja Seterusnya, uh, sains kejurulatihan, multimedia, teknologi reka bentuk berkomputer, uh, reka bentuk teknologi, pendidikan jasmani dan reka cipta juga kepada tiga-tiga aliran tetapi sains matematik kepada sains dan kejuruteraan sahaja dan bahasa Tamil kepada perakaunan, bahasa Cina dan <tuh> juga kepada perakaunan sahaja. Okey di UPSI kita ada empat kali uh, permohonan iaitu dua kali untuk degree dan dua kali juga untuk diploma. Uh, sesi satu uh, kita direct dengan UPU lah uh, termasuk uh, degree dan di diploma dan juga sesi dua direct di website UPSI. Okey, yang sekarang kita tengah buka permohonan untuk direct UPSI uh, untuk sesi dua yang akan mendaftar pada March dan akan tutup pada 25 Nisember uh, ini. Tapi untuk kakak-kakak dengan abang-abang senior lah, untuk adik-adik masih belajar, mohon untuk... Uh, next intake nanti. Okey, cara-cara untuk permohonan melalui UPU, yang pertama ni kena beli unit ID lah di BSN dengan harga RM15. Kemudian baru boleh login di UPU online. Uh, dan langkah kedua, pastikan adik-adik semak dulu semua butiran yang adik-adik hantar dan pilihan program yang adik-adik betul-betul nak. Uh, sebelum uh, submit lah, sebelum hantar dan ke, yang ketiganya kena pastikan adik-adik kena sentiasa alert lah dengan tarikh-tarikh penting yang UPU umumkan terutamanya bagi program yang bertemu duga kalau terlepas tadi temu duga uh, jadi peluang untuk program tersebut tak adalah, mungkin hanya berpeluang kepada program yang tidak bertemu duga saja. Okey melalui uh, UPU, uh, untuk lepasan matrikulasi, UPU buka untuk 6 pilihan program minimum, maksimum 12. Uh, kalau nak, nak pilih program pendidikan, kena buat pilihan pertama dan pilihan kedua saja. Uh, pilihan ketiga dan keempat tak boleh sebab kita, uh, untuk program pendidikan ni banyak proses. Jadi, kita nak pastikan yang betul-betul minat saja uh, yang, yang pilih program ni untuk kita buat pemilihan. Uh, dan yang ketiganya, pilihan program bertemu dua, adik-adik boleh buat pilihan daripada pilihan satu, hingga pilihan empat. Ha, untuk program yang tidak bertemu duga bebas daripada satu hingga dua belas kalau tak minat langsung program bertemu lah Okey. Uh, seterusnya untuk direct di UPSI kena pastikan kita keluarkan iklan dulu baru oin. Yang keduanya kita juga menggunakan BSN aa, ID tapi namanya Bitara ID. Sama ada tapi masa beli tu kena bagi tahulah aa, nak Bitara ID diploma ataupun Bitara ID sarjana muda dengan harga RM26. Kalau kita bagi tahu Bitara ID sahaja takut nanti disalah bagi untuk Bitara ID diploma sebab adik-adik boleh terus direct kepada sarjana muda tak perlu diploma dah. Okay, lepas tu lagi satu yang paling penting adalah kena bawa IC sendiri. Aa, jangan abah pergi boleh, mak ayah pergi boleh. Takut nanti mak abah bagi IC dia. Jadi nak mohon tu nanti IC tak boleh masuk dekat masa permohonan tu. Aa, jadi dah salah lah. Aa, rugi RM26 nak pergi beli lagi kan. Okey yang, yang ketiganya Adik-adik uh, boleh baru lepas dah ada ID Bitaran semua Baru boleh isi permohonan dalam talian uh, di website UPSI Semasa iklan keluar tu kita dah bagilah semua link Untuk adik, -adik buat permohonan Uh, dulu kita minta adik-adik uh, post uh, semua borang-borang, perakuan, uh, ada dokumen tapi sekarang kita dah tak buat untuk post kita hanya minta adik-adik muat naik sahaja salinan dokumen yang telah disahkan. Uh, kalau tak sahkan pun kita tak terima. Uh, kena pastikan sahkan oleh uh, pegawai kumpulan A ataupun uh, tok penghulu lah yang paling dekat. Cikgu sekolah pun boleh. Okey di UPSI uh, kita buka hanya empat pilihan sahaja uh, sama juga dengan uh, UPU satu dan dua untuk program pendidikan satu dan empat bebas uh, bertemu duga dan te te tidak bertemu duga pendidikan wajib satu dan dua sahaja. Okey seterusnya okey uh, untuk seterusnya cara-cara pembunuhan terus ke UPSI ni kita ada enam tapisan lah. Yang pertama tapisan syarat am yang kedua, tapisan syarat khas aa, Yang ketiga, kalau program Sajaran muda pendidikan Kena melalui MESI Dan temuduga pendidikan Iaitu temuduga generik lah kita panggil aa, Yang keempat aa, Kalau program bukan pendidikan Yang ada bertemuduga Kena melalui temuduga bukan pendidikan aa, Yang kelima aa, Untuk program pendidikan juga Ada program yang ada ujian khas Walaupun dia ada temuduga Dia tambah lagi satu ujian khas. Ha, lepas tu yang keenam, untuk program yang yang bukan pendidikan, yang ada temuduga dan ujian khas. So, banyak tapisan ha, jadi kena pastikan program yang adik-adik pilih tu betul-betul program yang adik minatlah supaya bila adik buat temuduga, uh, uji bakat uh, dia, adik buat dengan bersungguh lah maksudnya Okey bukan sekadar pilih atas alasan ibu suruh ke, tu betul-betul betul-betul kepada minat adik-adik Okey seterusnya Uh, ini tambahan sahaja selain daripada yang tadi saya sebut tadi temuduga, syarat am, syarat khas kita juga pilih uh, berdasarkan kepada uh, keutamaan uh, pilihan program yang adik-adik buat. Contohnya macam pilihan satu, program pendidikan. Uh, so kalau betul-betul lepas merit tinggi, memang itu dah adik-adik akan dapat. Kalau yang kedua, uh, contohnya walaupun uh, merit adik tinggi, tapi adik sebenarnya uh, nak program pilihan kedua, pilihan kedua pilihan satu kita tak uh, akan dapat pilihan satu lah. Pilihan kedua tak akan dapat. So dia akan ikut turun. Satu, dua, tiga, empat tu. Sampai dua belas. Kalau merit rendah daripada satu sampai sebelas uh, tak dapat mungkin akan dapat pilihan yang kedua belas. Dia juga tertaluk kepada uh, bilangan tempat lah. Maksudnya contoh uh, program tesa kita nak dua ratus orang. So kena pastikan uh, adik berada di merit yang betul-betul kedudukan 200 tu kemudian lepas Messi dapat meluka. Ah ha, kalau tidak memang peluang tu akan pindah kepada pilihan kedua adik. Ah ha, ketiga dan ke-12 dan seterusnya. Okey. Ah uh, tadi kita dah cerita pasal syarat kena lepas syarat am syarat khas. So ini adalah syarat am kemasukan program sarjana muda bagi lepasan matrikulasi di UPSI syarat um, ni memang syarat yang paling minimum lah. Okay, yang pertama kena lulus SPM dengan kredit iaitu grade C dalam bahasa Melayu. Uh, kalau masa perdana SPM tak dapat kredit, ambil paper Julai pun kita terima. Yang penting kena kredit. Kemudian lulus sejarah. Okay, ini mulai daripada SPM 2013 lah berkuat kuasa Kemudian yang kedua uh, Lulus matrikulasi dengan PNGK 2 pointer uh, Saya yakin budak-budak matrik ni dia pandai-pandai Bijak-bijak Dia jarang lah dapat 2 pointer ni Mesti 2, 3 Tiga ke atas masing-masing kan? Dan yang ketiga, uh, kena ada muat. Kalau ikutkan syarat AM, uh, masa nak mohon tu minimum satu sahaja. Tapi di UPSI uh, syarat muat kita semua minimum dua dan ke atas. Kita tak ada uh, syarat untuk muat satu. So kena pastikan muat band dua ke atas lah. Okey untuk syarat tambahan bagi program uh, pendidikan adik-adik uh, uh, pemohon mestilah uh, tidak berumur melebihi 30 tahun semasa memohon. Uh, saya percaya adik-adik muda lagi so semua boleh memohon. Ket kalau dah 30 tahun memang kita tak boleh uh, pilih sebab uh, untuk menjadi cikgu. Kalau program pendidikan ni target dia adalah untuk jadi cikgu kan. Jadi kita terikat dengan syarat dengan uh, Kementerian. Yang kedua kena lulus matematik dalam peperiksaan SPM. Itu syarat am um, tambahan untuk program pendidikan. Okey, seterusnya uh, sebenarnya saya nak cerita pasal syarat khas. Satu satu program. Uh, ada 51 program tadi. Tapi saya rasa macam nanti adik-adik pun bosan nak dengar dah uh, saya cerita sikit-sikit je. Ah uh, basicnya syarat uh, apa? Syarat matrikulasi ni dia akan ambil uh, kelulusan matrikulasi adik-adik dan juga SPM. Kita akan baca dua. SPM dan matrikulasi. Dan ada juga program yang tak baca kelulusan uh, lulusan matrikulasi adik-adik. Kita baca SPM sahaja. Ah uh. Jadi uh, kalau saya nak cerita <laughs> semua ni dia memang banyak sangat takut bosan kita ada sediakan QR code dekat uh, last uh, slide ni untuk adik-adik downloadlah syarat-syarat ni dan kita ada tulis juga kalau mana program yang bertemu duga kena lulus temu duga maksudnya dan lulus temu duga kalau program yang kena ada meksi kita tulis juga dan lulus meksi ah uh, okey ya yeah, so saya ni saya skip dulu banyak ni ada 51 program. Okey. Seterusnya saya akan terus cerita pasal Ujian Mexi. Uh, program uh, uh, Ujian Mexi ni khas untuk program pendidikan lah. pendidikan sarjana muda pendidikan dengan sarjana muda dengan pendidikan. So dua-dua program ni wajib melalui Mexi. Okey, uh, yang pertamanya uh, kita akan tadi daripada semak syarat am, syarat khas, kita akan rankingkan ikut merit. Dan kita akan panggil uh, enam kali ganda daripada jumlah ujuran. Contohnya kalau tesa kita nak dua ratus orang pelajar kita akan panggil seribu dua ratus calon sahaja. Uh, Okey? Kita tak akan panggil semua. Sebab tu bila uh, contoh kalau ada kawan-kawan ke uh, saya lepas syarat kenapa saya tak dipanggil Messi. Uh, itulah sebabnya sebab kita panggil enam kali ganda sahaja. Merit yang tertinggi berdasarkan unjuran yang kita buka untuk semester tersebut. Okey, yang kedua, kita akan buat uh, hebahan <coughs> panggilan ujian besi ni melalui website sahajalah. Kita tak ada call-call ke, hantar surat ke apa ke, semua secara online. Dan kita akan SMS blast lah kepada calon-calon yang kita uh, yang layak untuk menduduki ujian besi ni. Yang ketiganya, um, calon kena semak tarikh, masa dan lokasi untuk buat ujian besi ni. Uh, dulu, uh, bukan dululah, sebelum ni, sebelum pandemik ni kita buat ujian MESI uh, secara kena pergi ke satu pusat, contoh makmal, contoh ada di di Pahang kita akan buat di UMP Pahang, so adik-adik kena pergi ke UMP Pahang untuk buat ujian dekat makmal uh, komputer di sanalah, <tuh> tapi sejak daripada pandemik ni kita dah buat secara online Buat masa ni uh, untuk next intake ni pun kita akan buat secara online. Cuma tak pasti lagi untuk uh, next uh, intake yang akan datang yang September akan datang ni lah kita tak pasti lagi untuk online ataupun uh, pergi makmal. Tapi setakat ni selagi pandemik belum selesai kita akan buat secara online. Okey seterusnya calon-calon uh, kena pastikan lah tak terlepas tarikh. Uh, contohlah kita buat ujian mesin daripada 5 Januari sehingga 10 Januari. Kalau adik adik sepatutnya kena duduk maxi pada 5 Januari tapi adik adik baru sedar adik dapat maxi ni pada 6 Januari. Itu kita boleh bantu. Tapi kalau adik baru sedar pada 11 Januari, ah itu kita tak boleh nak bantu. Okey? Jadi alert dengan tarikh-tarikh penting macam saya cakap tadi. Okey, seterusnya untuk uh, proses panggilan temuduga. Okey selepas dah melalui Messi tadi kita akan uh, bawa uh, result-result Messi yang diproses oleh Majlis Perperiksaan Malaysia ke Mesyuarat Penasiran Messi. Uh, di situ kita akan rankingkanlah lah uh, skor-skor Messi calon-calon. Uh, untuk uh, panggilan temuduga, kita akan panggil tiga kali uh, ganda daripada unjuran sesuatu program. Uh, macam tadi saya, saya sebut Tesla, kita panggil 1200 uh, untuk Messi. Uh, jadi untuk temu duga kita akan panggil 600. ratus. Uh, contohnya, contoh pada tahun itu uh, minimum skor dia contohlah 20 lah kan contoh. Uh, so kita akan panggil 20 yang ke atas tiga uh, kali ganda 600. Contoh kalau 200, uh, yang dapat 200 tu tak sampai pun 20 puluh skor tu, kita akan panggil setakat yang, 2, uh, apa, setakat yang tertinggi tu je lah kita tak akan panggil nak cukupkan 20, kita panggil yang 18, 19, 17 tu tak. Kita akan panggil setakat yang 20 tu je. Ah uh, yang minimum score dan panduannya 3 kali unjuran. Selain daripada itu juga, uh, kita ambil uh, me apa merit dan PNGK calon juga uh, dalam pemilihan ni. Maksudnya kita still pakai merit lah. Uh, contoh, contohnya uh, merit uh, calon yang ada yang dapat skor 50, tapi dia punya pointer cukup-cukup je -cukup 2 bawah dia maka uh, kalau kita susun-susun bawah dia pointer dia uh, 3.9 tapi markah dia sama 20 kita akan panggil yang pointer yang tinggi tadi bukan yang dapat 2 cukup-cukup tu uh, okey jadi kita ambil kira semua merit, PNGK, uh, skor uh, syarat kedudukan semua kita ambil jadi kita uh, kena pastikan uh, calon-calon uh, calon -calon pelajar kena dapat uh, result yang baik lah uh, untuk dapat peluang. Okey, uh, seterusnya untuk program bukan pendidikan, uh, ini kita serah 100% kepada fakulti. Uh, contohnya lah, uh, tahun ni kita nak yang dua, uh, tiga, uh 20 orang sahaja untuk uh, program uh, animasi, uh, program yang bertemu duga contohnya. Uh, diorang bila direngkingkan merit, tiba-tiba ramai yang dapat uh, maths tu, lebih daripada 2000 orang. Max dapat kredit. So dia orang akan akan uh, tapis calon, mungkin dia akan panggil calon yang buat pilihan pertama saja. Uh, panggil temu duga untuk calon yang buat pilihan pertama saja. Uh, jadi uh, calon yang buat pilihan kedua, uh, ketiga program tersebut uh, kita akan panggil lah. Uh, so maksudnya dia bergantung kepada uh, prestasi calon pada uh, semester tersebut, pada sesi pemilihan tersebut. Tapi uh, syarat am um, Uh, syarat khas, uh, memang kita sebut syarat khas itu rendah sebab kita nak bagi peluang dan pilihan kepada calon untuk memohon. Tapi kita bergantung juga kepada merit dan result calon sendiri. Dan seterusnya sama macam uh, Messi tadi, kita akan buat hebahan uh, panggilan temuduga di melalui website. Uh, jadi calon kena semak slip. Uh, lokasi tarikh masa untuk menjadi temuduga tersebutlah. Ah uh, dulu kita buat temuduga secara face to face. Uh, sekarang ni uh, mulai daripada semester lepas kita buat juga secara uh, online tak ada tak ada face to face. Sebab pandemik. Um, dengan cara uh, menghantar rakaman video um, dan juga ke, secara video call tertakluk kepada uh, jenis uh, dan ke keperluan-perluan program contoh sukan kita akan buat video call sebab kita nak tengok uh, dia punya uh, apa? Uh, speed test fitness test uh, kalau um, lukisan pun kita buat secara video call sebab kita nak tengok dia boleh melukis ke tak uh, tetapi untuk ISMP kita just buat secara uh, rakaman video uh, upload di YouTube Kemudian uh, masukkan link kepada sistem kita sistem e-generate. Uh, lepas tu panel akan terus buat penilaian berdasarkan video yang calon calon hantar. Uh, Okey dan juga diingatkan jangan terlepas tarikh. Okey. Seterusnya Uh, suka saya ingatkan bahawa uh, program sarjana muda pendidikan adalah program pasaran terbuka open market uh, iaitu tak ada jaminan untuk latihan sebagai pegawai penghimpunan pendidikan iaitu guru di bawah Kementerian Pendidikan Malaysia selepas tamat pengajian kelak. Uh, jadi benda ni kita memang dah hebahkan di serata-ratanya uh, masih lagi ada rungutan uh, pelajar yang dah masuk kenapa dia tak dapat posting. Ha, sebenarnya kita memang tak pernah menjanjikan para pelajar untuk mendapat posting. Ah ha, uh, tawaran terbuka ni maksud pasaran terbuka ni maksudnya calon-calon uh, kena melalui uh, proses permohonan untuk menjadi guru, uh, isi maklumat-maklumat diri, uh, macam buat permohonan kerjalah macam tempat lain dan akan melalui temuduga Uh, bukan macam uh, contoh dulu-dulu uh, kita terus habis grad hantar nama terus dapat posting Oh tak sekarang ni memang melalui temuduga itu sendiri Okay uh, seterusnya okay kadar yuran kita uh, kat sini kita ada uh, enam uh, kategori kadar yuran Setakat ni yang paling rendah memang uh, bagi program uh, Sajana Muda Pendidikan dalam bidang uh, sastra lah uh, Okay Dia dalam 7472 Sampai habis uh, tamat Sampai habis grade lah Maksudnya uh, Semester 1 RM1,600 uh, uh, tu kita kena pluskan dengan uh, Yuran Asrama lah Jadi 2100 plus-plus macam tu uh, Okay yang kedua kategori kedua adalah uh, 832 ringgit uh, sama juga semester satu kena pas, kelas dengan asrama kecuali untuk uh, um, ambilan uh, uh, diploma yang baru-baru ni kita memang uh, fully uh, apa sepenuhnya secara atas talian jadi kita tak akan charge lah yuran asrama Uh, sebab dia memang kita dah umumkan pendaftaran secara atas talian dan kuliah secara atas talian sehingga habis semester jadi kita takkan cas yuran asrama. Uh, jadi adik-adik tak perlu datanglah untuk mendaftar. Okey di uh, UPSI. Kita daftar secara atas talian sahaja. Uh, kategori seterusnya RM8,072. Uh, so dia ada enam kategori lah. Setakat ni yang paling juara uh, adalah uh, sarjana muda pertabiran perniagaan per, uh, apa perkhidmatan kewangan. Tiga belas Walaupun mahal tapi calon tetap ramai. Okey. Seterusnya saya nak cerita pasal kolej kediaman. Kolej kediaman kita uh, berkonsepkan macam apartment lah. Uh, ada tiga bilik. Tiga bilik air. Satu bilik tu uh, dua orang saja. So sangat selesa. Okey. Uh, Okey uh, nak cakap pasal prospek kerjaya. Kalau prospek kerjaya ni aa um, Basically kalau program pendidikan prospek dia ada jadi cikgu. Okey, guru. Guru sama ada guru di uh, KPM ataupun guru di uh, apa sekolah uh, international school. Uh, boleh kita boleh uh, boleh menjadi prospek kejaya. Guru di international school. Ah uh, tu, kita tak semestinya jadi cikgu, kita boleh jadi penerbit, uh, pegawai kata Okey ada juga junior-junior bekas-bekas pelajar kita yang menjadi pegawai takbir di kementerian-kementerian yang lain, uh, jadi wartawan bergantung kepada uh, apa? Kursus yang kita ambil lah, program yang kita ambil. Kalau bahasa memang kebanyakannya boleh jadi penterjemah, jurubahasa, juruhebah, wartawan. Sebab bahasa ni dia belajar menulis, dia belajar bercakap. So dia pakatlah dalam bidang tu kan. Kalau bidang kaunseling pun tak semestinya kena jadi cikgu kaunselor dekat sekolah. Ha, dia boleh jadi facilitator, uh, usahawan, guru, uh, apa, counselor di, di luar bukan di, hanya di sekolah sahaja. Sama juga dengan yang lain-lain. Yang -lain. uh, ini okey. Kalau nak cerita memang panjang lah. Okey, seterusnya. Dan update dah sebenarnya. <laughs> okey. Uh, kalau ada apa-apa masalah, kita ada hotline tu 0179742538. Ini memang kita WhatsApp. WhatsApp kita layan, call kita layan hotline tu memang hotline hot lah sangat panas lah sekarang ni terutamanya sekarang ni tengah rayuan uh, untuk program diploma. Selepas so, itu yang 015 489 7985 ni bukannya nombor handphone tau. Ini rombo pejabat kami. Uh, nombor ni memang Unik sikit lah orang 015 ke kan kita 015 nampak macam nombor handphone Bila kita tak angkat orang kata kenapa tak angkat, tak angkat handphone Padahal itu bukan nombor handphone itu nombor pejabat Jadi 85 sahaja dan waktu uh, bekerja Isnin hingga Jumaat sahaja okay. uh, Ini uh, QR code untuk syarat-syarat uh, program uh, Kalau adik-adik berminat adik-adik boleh scan lah sekarang Saya bagi sampai 5 saat Satu Dua Tiga, empat, lima. Okey, seterusnya kadar yuran sepanjang pengajian. Ni kalau uh, tadi tak, tadi saya tak cerita detail sangat kan. So kalau nak tahu boleh scan kat sini. Dan seterusnya kalau nak nota ni saya bagi juga. Uh, boleh imbas QR code kat sini. Uh, Okey, setakat itu saja sebenarnya taklimat saya. Kalau ada sebarang soalan, Uh, tadi pun memang dah ramai yang tanya soalan kan? Kita akan jawab sebentar lagi. Um, harap je dengan taklimat saya ni sebenarnya dah banyaklah info yang saya dah bagi. Tapi apa pun kita akan jawab sebentar lagi soalan-soalan adik-adik semua. Okay? Terima kasih. Kepada seluruh warga UPSI untuk memastikan kita mencapai bintang. Kita kena bersatu, kita kena bersama untuk memastikan kita semua berlamat. Saling menghargai, saling berbudi, Sanjung tinggi tradisi dan akhlak terpuji seimbang dan gembira. Kebun satu maka berpadu mewarna cita yang sama. Kebun tanganku lautkanlah segera. Bukahtul rajawir, isipine kanagara. Ayum cilaan bersama, dan di di bersama. You love, you PSR. We love, you PSR. I love, you PSR. You love, you PSR. We love, you, We love you, love you, love you, love you be, be you. bersama dengan semangat membara apa sadar Perkongsian tadi. Bagi meneruskan sisi perkongsian kita pada hari ini, saya menjemput saudari Alwani untuk meneruskan sisi kita pada hari ini. Dipersilakan. Terima kasih pihak UPSI dan juga Puan Siti Syazana binti Syarwan atas penyampaian yang penuh dengan informasi sebentar tadi. Sekarang kita akan beralih kepada sesi seterusnya iaitu soal jawab. Saya akan menanyakan beberapa soalan yang di, dikemukakan oleh pelajar. Soalan pertama, adakah lepasan upsi yang ingin menjadi guru terus menjadi guru atau ada fasa yang seterusnya lagi? Dan macam mana yang mau tahu sama ada guru mengajar di sekolah menengah atau sekolah rendah? Apakah perbezaannya? Oh, Okey, uh, um. Ya, um, tadi saya dah terangkan kita memang tak menjadikan posting tapi program ini memang melayakkan pelajar-pelajar uh, untuk menjadi guru. Kita memang kan uh, has, uh, menghasilkan pelajar-pelajar yang memang berkelayakan untuk jadi guru. Sebab nama dia sarjana muda pendidikan. Uh, kalau yang sarjana muda sahaja tu dia kena tambah pula nanti uh, diploma pendidikan baru dia layak untuk menjadi guru. Okey. Uh, jadi perbezaan antara sekolah menengah dengan sekolah rendah ni uh, memang UPSI khas untuk mengajar di sekolah menengah. Uh, IPG dia akan mengajar di sekolah rendah. UPSI, UPSI ataupun UA, <coughs> UPSI akan uh, menghasilkan guru untuk mengajar di sekolah menengah. Okey, clear? Clear Puan. Soalan kedua, kalau mengambil kos pendidikan matematik, mereka tengok grade admit semasa SPM ke atau hanya tengok grade semasa matrikulasi? untuk uh, sarjana muda pendidikan matematik ya. Ya. Yeah. Kalau selepas matrikulasi memang kita akan tengok dua-dua. kita -dua. uh, kita akan tengok uh, uh, kelulusan daripada matrikulasi dan juga uh, semasa SPM. Uh, sebab kalau diploma sahaja yang kita tak tengok uh, uh, kelulusan dia daripada SPM kecuali lulus matematik itulah. Sebab itu syarat am. Kalau matrikulasi memang kita tengok dua-dua peringkat. Soalan okay. yang seterusnya yuran nanti dibayar semua sekaligus ataupun dibayar setiap sen? Okey kalau tadi saya ada paparkan uh, jadual uh, total di hujung contohnya tujuh, tujuh ribu. Tapi kita sebenarnya dah pecahkan ikut semester. Cuma semester pertama dia akan jadi lebih sikit sebab uh, pelajar wajib duduk di asrama. So dia, itu dah uh, campur dengan yudat asrama. Kalau sekarang ni kita mendaftar secara online memang automatik kita akan tolak yudat asrama tu lah. Jadi kita akan bayar setiap semester, uh, kita dah bahagi-bahagi setiap semester berapa kadar yuran dia. Jadi tidaklah sekaligus bayar. In fact kalau masa nak mendaftar pun kita tidak mewajibkan pelajar uh, wajib bayar sekaligus. Contohnya ribu setengah, bayar ribu setengah tak. Kalau uh, menghadapi masalah kewangan, boleh buat rayuan, kita boleh terima uh, berapa kadar yang uh, calon pelajar mampu untuk bayar. Kita tak, uh, maksudnya lepas tu dah dapat PTPTN boleh bayar balik. Ha, jadi tak adalah yang kita harap secara itu tidak membebankan sangatlah kepada pelajar sebab pelajar akan mohon PTPTN selepas tu. Okey okay, puan, soalan seterusnya. Kalau sudah join UPSI, ada subjek tambahan lagi ke selain subjek yang major macam contoh dia ada ambil pendidikan dalam fizik, jadi dia belajar fizik ke ataupun ada subjek lain lagi? Uh, ada, sebab kita contoh uh, program pendidikan minimum kredit dia adalah RM120 uh, Jadi dalam 120 kredit ni kita dah bahagikan beberapa komponen Maksudnya uh, kursus universiti, kursus major, kursus minor, uh, kursus professional pendidikan Jadi semua tu kalau major tu memang fizik lah kalau ditanya pasal fizik tadi kan Jadi kursus universiti dah subjek lain, minor pun dia boleh ambil minor uh, subjek lain dan komponen pendidikan tu pun subjek yang lain. Maksudnya bukan belajar fizik saja semua. Dia variasi untuk menghasilkan guru tu. In fact, kur kurikulum pun uh, kita bebas bagi pilihan kepada pelajar untuk pilih kurikulum yang mana. Uh, minor pun bebas. Jadi uh, tidaklah uh, fokus satu subjek saja. Maksudnya dia uh, holistik lah. Dia various subjek. Okay. Okay. Okay tu, Puan. Soalan yang seterusnya, apakah cara memohon untuk peperiksaan MCSI. Cara untuk memohon MCSI. Okey, cara untuk memohon MCSI kita tak buka terbuka uh, pelajar uh, calon pelajar yang memohon program pendidikan sahaja yang kita akan panggil untuk menduduki Messi. Tapi tertakluklah tadi kepada uh, syarat am dan syarat khas. Sama ada dia melepasi syarat atau ketat barulah kita panggil untuk uh, uh, calon tu untuk menduduki Messi. Kita tak ada buka uh, macam muet. Kalau muat kan kita buka bila-bila-bila, bila-bila boleh ambil muat kan. Ha, kalau Maxi tak, dia tertakluk kepada permohonan pada masa tu lah. Contoh, ha, kalau semester ni dia gagal Maxi, dia kena mohon sekali lagi program pendidikan, dia duduk Maxi sekali lagi. macam tu. Dia kena ulang-ulang-ulang. Berdasarkan permohonan. Okay. okay Soalan ni masih berkaitan dengan Yuran, Soalan menanyakan bolehkah bayar sekaligus Yurat tersebut? boleh kita lagi suka dah jadi tak ada tak ada rekod hutang kan ah senang sikit macam tu okey seterusnya adakah di UPSI diwajibkan untuk mengikuti kelab-kelab dan persatuan kita ada banyak kelab dan persatuan di bawah uh, di bawah urusan oleh di, di, diuruskan oleh uh, bahagian hak ehwal pelajar uh, memang kita tak adalah paksa untuk student untuk mengikuti kelab ataupun persatuan. Tapi melalui uh, menyertai kelab dan persatuan ni dia jadi macam value added lah kepada pelajar. Lagipun kita ada market. Market ni dia macam uh, transcript untuk curriculum. Uh, jadi market ni uh, kalau contoh market dia tinggi peluang untuk dia berdapat anugerah pun tinggi. Untuk dapat college ke, uh, ke untuk uh, apa tu jadi uh, apa tu macam Value added lah kepada cara tu, eh, uh, tak adalah Duduk belajar je kan, dia macam soft skill juga Kalau menyertai kelab dan persatuan ni Tapi kita tak wajibkan lah uh, Siapa yang betul-betul rasa nak uh, merasai uh, Student life ni, dia memang kena lah Menyertai kelab dan persatuan okay. okay Puan, soalan seterusnya okay. Kalau masuk korupsi sekarang tidak semestinya keluar Dan jadi guru kan? <laughs> betul betul ha, dia kita uh, dia melayakkan untuk menjadi guru tapi kita tidak menyediakan tempat untuk dia menjadi guru ha, jadi kita dah bagi kelayakan kita dah bagi pendidikan untuk dia melayak untuk jadi guru jadi dia kena membuat permohonan sendiri ha, tertakluk kepada temuduga dan semasa dia mengisi permohonan itulah kadang-kadang uh, dia sebenarnya dia dia tak tahu dia isi permohonan tu pun uh, tak betul jadi kita ada juga uh, menyediakan taklimat-taklimat daripada SPP Berkenaan untuk uh, temuduga menjadi guru ni Jadi kena sentiasa alert dan uh, apa ambil tahulah Jangan terlepas segala info-info uh, yang kita bagi Sebab dia memang uh, posting ni kita tidak janji Jadi kena atas pelajar tu sendiri Segala value added yang kita dah bagi, soft yang kita dah bagi Ha, jadi memang masa menjadi pelajar ni kena betul-betul lah uh, belajar untuk bagaimana untuk melayakkan diri menjadi guru tu. Roh guru tu kena ada lah. Untuk menjadi guru tu kena ada dalam pelajar, di pelajar tu sendiri. Okey. Okey Puan, soalan seterusnya. Kalau contohnya ada pelajar mohon untuk sesuatu program yang ada temuduga tapi telah pergi ketemu temuduga tersebut, dia gagal. Jadi pelajar itu masih boleh untuk memohon program lain? Adakah pelajar tersebut boleh memohon untuk program lain? Boleh sebab dia uh, kalau melalui UPU kita ada 12 pilihan kan. Uh, pilihan pertama, kedua contohnya program pendidikan. Kalau dia gagal yang dua ni, dia masih ada lagi peluang untuk program kedua dan kedua belas ke ke dia tu. Uh, jadi dia bukanlah maksudnya bila gagal temuduga tu dia dah gagal terus. Tak. Uh, dia masih ada peluang untuk program-program yang lain. Yang mana yang betul-betul dia lepas syarat dah. Okay. Okay puan. Ada soalan di untuk temuduga sebut ada ujian fizikal juga kan? Ah, uh, ujian fizikal cuma untuk program sukan saja. Kalau program-program lain tak ada. So ni seterusnya kalau ulang ujian matematik tersebut ada dikenakan apa-apa bayaran ke? Tak, tak, ada. Uh, bayaran setakat ni kita tak ada kenakan apa, -apa bayaran untuk MACD. Sebab dia kita yang panggil. Kita yang tapis, kita yang panggil. Jadi memang tak ada bayaran cuma Cuma bila kalau contoh kita buat dekat satu-satu makmal Dulu kita buat secara bersemuka, bukan maksudnya bersemuka Maksudnya pelajar kena pergi makmal Yang tempat kita tetapkan tu kita maksudnya kos perjalanan dia kita tak tanggung lah Contoh kalau online pun, kos untuk dia mencari apa data internet ke tu kita tak tanggung lah Tapi kita tak kenakan apa-apa charge untuk duduk di Ujian Meksi tu Soalan yang seterusnya apa kejayaan kita dapat kalau masuk dalam bidang sukan? Uh, tak dengar, kejayaan. Kejayaan dalam bidang sukan. sukan. Okey sebab bidang sukan kita dia sains sukan dan kejurulatihan. Okey uh, untuk bidang sukan ni kita uh, syarat kita yang kita tetapkan adalah uh, atlet, contohlah atlet yang telah mewakili sekurang-kurangnya negeri. Jadi kita bukan sekadar menghala apa tu? Dia boleh jadi uh, jurulatih, uh, dia boleh jadi pengurus, uh, uh, timbalan sepak ke? So dia banyak banyak sebenarnya uh, pegawai sukan di agensi kerajaan dan yang lain-lain. Sebab dia kita bukan saja kepada sukan, tapi kepada kejurulatihan tu. So seterusnya, berapa lamakah tempoh pengaj pengajian di PSI? Dan berapa lama pula masa praktikal? Berapa lama? Okay, dia berbeza ikut program Kalau pendidikan ni 4 tahun lah Tapi ada sajana muda macam uh, Komunikasi kita 3 tahun setengah Dia berbeza uh, ikut program sebenarnya Ada program yang praktikal dia lama, 2 bulan uh, Kalau LM, uh, berapa semester? 6 bulan macam tu Dia berbezalah ikut program, ikut struktur program tu Uh, kalau basic dia dia basically dia paling minimum mesti 8 kredit lah 8 kredit dalam um, 4 bulan macam tu. Soalan seterusnya, apakah perbezaan daftar melalui UPU dan laman web? Ada perbezaan dari yuran kah ataupun sebaliknya? Oh tak ada. Dia cuma saluran kemasukan saja. Yuran masih sama walaupun melalui UPU ataupun melalui UPSI. Yuran sama. Cuma dia saluran kemasukan je. Maksudnya uh, masa perdana sesi satu memang UPU uruskan sepenuhnya. Sesi kedua uh, UPSI uruskan sepenuhnya. Cuma dia beza dia uh, di masa di UPU program yang kita buka banyak. Macam tadi saya cakap kalau kita ada 51 program, 51 program tu kita akan buka. Tapi kalau melalui direct UPSI kita kuranglah contoh cuma 30 program saja. Sebab uh, intik kedua ni dia macam untuk memenuhi uh, unjuran yang yang kurang pada masa sesi satu Ataupun program tu terlalu ramai Permintaan. Baru kita buka Untuk kali kedua Soalan seterusnya Apakah skop kerjaya bagi pelajar yang Mengambil program pendidikan kimia Pendidikan kimia, kimia. <laughs> Selain menjadi Cikgu kimia uh, Di sekolah kerajaan Di sekolah swasta uh, Dia juga uh, Mungkin boleh jadi uh, chemistry di Agensi swasta uh, Penyelidik uh. Politeknik Pesara pun boleh sebenarnya Guru kita ni dia uh, boleh sambung terus ke master Untuk jadi pesara Di politeknik pun dia boleh, uh, boleh jadi pesara di politeknik uh, Politeknik tak memerlukan master uh, Di universiti memerlukan master Jadi dia bolehlah Di politeknik Pesara di politeknik Okay soalan seterusnya ada had umum untuk memohon program sama ada juga untuk diploma as long ada sijilis PM. tak dengar. Had umum tak dengar. untuk memohon program di UPSI. Adakah had umum untuk memohon program di UPSI sama ada degree ataupun diploma? Okay, tak. Oh, ada had umum tak? Had umum. Kalau program pendidikan sahaja yang ada had umur yang kena masa mohon tu belum umur 30 tahun. Yang lain kita tak ada had. Cuma masa di UPU, di UPU dia ambil uh, result semasa dengan tahun sebelum. Kalau di masa direct UPSI baru kita terbuka result masa bila-bila sahaja. Uh, jadi uh, had umum untuk semasa direct UPSI tu clear lah kita tak ada had. Cuma masa UPU sahaja dia ambil result contoh tahun 2020 punya result dengan 2019. Dua tahun sebelum, dua tahun sahaja. Soalan seterusnya, macam manakah waktu pembelajaran di UPSI dan apa usaha pihak, pihak UPSI dalam membantu pelajar mengurangkan tekanan disebabkan belajar Okey <laughs> kita memang kalau sebelum pandemik ni memang face to face lah kan yeah. sekarang ni memang sekarang uh, fully sepenuhnya secara online uh, pusat kaunseling uh, kita ada pusat kaunseling uh, uh, jabatan Hak ehwal pelajar jabatan kebajikan yang kami sentiasa membantu para pelajar sama ada dari segi nasihat kalau memerlukan pandangan in fact kita pun setiap pelajar ada penasihat akademik jadi kalau ada masalah kalau stres boleh juga penasihat akademik jadi cari kaunselor kita unit kebajikan so insyaallah kita kalau pelajar tu cari kita apa ada masalah kena jumpa orang yang sepatutnya lah maksudnya kaunselor dengan kita punya PA kalau jangan duduk diam diamlah jadi kalau diam diam kita pun tak tahu ah ha, jadi kena jumpa <tutuk tutuk> di ah <dia tutuk ada. laughs> okey ini diuji sebelum apply pendidikan ataupun selepas berjaya apply pendidikan mexy sebelum berjaya sebelum ke atau selepas mexy adalah uh, selepas kita se lepas syarat khas maksudnya lepas syarat khas kalau lepas ranking dia dalam uh, 36 kali ganda yang, yang kita nak tadi kita panggil teruslah sebab itu macam contohnya uh, itu langkah ketiga, uh, tapisan ketiga yang kita buat untuk program pendidikan. Uh, bukanlah selepas dia sebelum masuk lagi memang kena buat meksi. Sebelum tak, temu duga lagi kita dah kena duduk meksi dulu. Okay. Okay Puan, soalan seterusnya. Pelajar yang mengambil ijazah sejana muda akan tinggal di hostel sampai habis pengajian ataupun SEM satu sahaja. Kita sediakan semester satu sahaja. Ha, tadi macam saya cakap tadi, kalau active club ke apa ke, market dia tinggi, peluang dia untuk duduk di kolej untuk semester seterusnya, insyaAllah cerah. Ha, kalau tak memang kena duduk di rumah sewa lah. Walaupun rumah sewa, kita ada unit kediaman luar kampus. Bukanlah maksudnya uh, pelajar yang di luar ni terabai. Tak, kita ada unit yang menguruskan juga pelajar yang duduk di rumah sewa. Dan bas sentiasa berada di kawasan-kawasan uh, rumah sewa tu Maksudnya walaupun duduk rumah sewa, kita serta, uh, juga sediakan bas uh, So tak ada masalah sebenarnya, bukanlah maksudnya Pelajar uh, rumah sewa uh, pandai-pandailah kan cari kenderaan ke apa ke Tak, kita ada bas kitaran juga di kawasan rumah-rumah sewa uh, Sebab kawasan Tanjung Malim ni uh, dia macam uh, berkelompok kan Kecil je jadi kita senang nak uruskan kenderaan tu okay. Soalan seterusnya, adakah pinjaman disediakan seperti PTPTN atau lain-lain? Ya ada. Uh, maksudnya uh, sebelum uh, contoh kalau direct UPSI uh, sebelum pendaftaran kita memang dah hantar nama kepada pihak PTPTN. Uh, PTPTN memang akan minta lah nama pada kita untuk siapa-siapa untuk calon-calon pelajar kita. Cuma pelajar still kena memohon uh, kepada pihak uh, PTPTN. Uh, sebab kita akan sediakanlah tempoh masa bila pelajar kena sediakan apa uh, sediakan dokumen untuk submit permohonan itulah kita akan bantu. Bukannya mohon sendirilah kita akan bantu. Okey puan, soalan seterusnya. Bagaimanakah cara untuk mendapatkan asrama sepanjang semester? Ah, uh, macam saya cakap tadi lah, kena aktif ataupun kena jadi uh, apa tu jatuh kuasa di peringkat kolej tu sendiri uh, uh, MPP ke, ah, uh, palapis ke, uh, itu memang uh, kalau palapis dengan MPP dengan jatuh kuasa kolej memang confirm dapat uh, asrama kolej uh, Jadi kena aktifkan dirilah, lah uh, aktifkan diri bukan Uh, duduk jendela dia kat bilik tapi nak duduk asrama tak boleh. Dia kena aktif. Okay. Soalan seterusnya, adakah pemanggilan pengambilan kursus komputer di UPSI boleh diambil tanpa fizik dan apa sahaja kursus yang bersesuai dengan komputer sains? Alamak tak clear. Okay, uh, boleh tak ambil kursus komputer tanpa ada subjek fizik? tanpa ada subjek fizik. Boleh? Kalau uh, uh, kos presen uh, program uh, sains komputer ni, uh, kita tak tengok fizik saja. Kita sebenarnya kita nak tengok dia punya admats. Admats dia sebenarnya dulu wajib tapi sekarang kita dah longgarkan ikut MQA, uh, dia dah jadi atau-atau-atau saja. Jadi bukan fizik tu bukan keutamaan lah. Tapi muat mesti band tiga. Okay, ke? Terusnya? Adakah Upsi mempunyai exchange program? Exchange. Oh, exchange program. Okay kita memang uh, satu-satunya university di nation ni yang ada uh, ISEP, maksudnya international student exchange program. Uh, dia memang di di ISEP ni diuruskan uh, oleh satu organisasi uh, NGO lah di US. Jadi memang dah banyak uh, uh, student kita yang pergi ke Jepun, uh, ke US. UK, Finland, aa, untuk buat exchange program cuma exchange program ni memang kita terbuka kepada semua pelajar tapi dia adalah ujian-ujian dan kriteria yang kita tetapkan. Sebab dia kita aa, kita support sepenuhnya dari segi aa, tiket, aa, dapat wang saku, dapat elang pakaian ke apa ke. Aa. Memang program ni memang special sangat dekat USI sebab kita je yang ada. Jadi aa, untunglah pelajar USI. Soalan seterusnya, adakah pelajar diberikan allowance jika tinggal di luar UPSI? Ada allowance tak kalau tinggal kat luar UPSI? Ah, oh, tak ada. <laughs> Setakat ni tak ada. Okey. Soalan seterusnya, adakah pelajar sarjana muda pendidikan perlu mencari sekolah untuk membuat praktikum? Sarjana muda pendidikan perlu cari sekolah tak untuk buat pelajaran dengan okay. Okey, kalau contoh kalau nak senang dekat pelajar tu sendiri, buat dekat kampung halaman sendiri. Jadi uh, uh, boleh cari boleh cadangkan kepada Puhat, uh, pusat latihan industri pusat latihan mengajar untuk kita nak buat dekat sekolah tu. Jadi kita uh, pelajar tu boleh approach sekolah sendiri. Uh, tapi uh, dia tertakluk kepada Jabatan Pendidikan jugalah peringkat negeri. Uh, tapi kalau dah kalau kita dah ada cadangan sekolah mesti uh, boleh bawa lah kepada pusat latihan mengajar. Senang buat dekat kampung sendirilah jimat kos apa semua kan. Ha, kalau suka buat dekat tempat lain pun, untuk lebih challenging ha, pun boleh juga ha, Tapi dia sebenarnya tertakluk kepada Jabatan Pendidikan Negeri juga nanti okay. Okay. Ada lagi? <laughs> um, um. <Okay>. Then, <laughs> untuk SEM-SEM seterusnya, pelajar boleh menyewa di luar kolej semester berikutnya belajar pada minyak di luar kolej. Boleh, ke. boleh. Memang boleh, memang kena memang kena lah. Aa, sebab kita sediakan masa semester satu saja. Ah, di, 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 di. tapi dia boleh rujuk kepada unit uh, kediaman luar kampus kat kawasan mana yang uh, senang untuk kenderaan apa semua. Ah. Di bawah pantauan lah. Bukan, ah. Nampaknya tiada soalan lain okay. <laughs> dan sebabkan saya bagi pihak seluruh warga Kolej Partikulasi Labuan mengucapkan jutaan terima kasih kepada penceramah jemputan kita pada pagi ini iaitu Puan Siti Syazana binti Saruan dan semua pihak IPSA yang terlibat atas kesudian menyampaikan perkongsian dan pencerahan mengenai Universiti Pendidikan Sultan Ijus kepada kami pelajar Kolej Partikulasi Labuan dan semoga dengan pengongsian ini, ianya dapat dijadikan sebagai panduan kepada pelajar-pelajar KML dalam memilih Menara Gading setel setelah tamat pengajian di KML. Sebelum mengakhiri sesi kita pada pagi ini, saya ingin menyampaikan serangka pantun. Kalau ada umur di ladang, boleh saya menumpang mandi. Kalau ada umur yang panjang, boleh kita berjumpa lagi. Sekian terima kasih. <laughs> That's Okay? <laughs> <Yay>. <laughs>